pada hari ini kita kita terbangkan dulu 1,000 kotak ya. Dia akan terbang secara berfasa dan ini adalah untuk keperluan rakyat Sabah yang terjejas akibat pandemik COVID-19. Kami di Kementerian menerima banyak permohonan daripada Sabah khususnya dan sumbangan daripada pihak korporat ya, syarikat-syarikat korporat sudah pasti dapat membantu meringankan bebanan kewangan dalam kita menyalurkan bantuan kepada mereka yang memerlukan di Sabah. Dan untuk pengetahuan, kembara prihatin negara ini ya, kita telah pun mulakan pada 1 November 2020 dan sehingga hari ini telah pun mengadakan 276 program di seluruh negara ya, di mana dalam kembara prihatin negara ini bukan sahaja kita mengedarkan menyalurkan bantuan-bantuan yang daripada pihak syarikat corporate dan juga NGO, tetapi juga dalam kembara prihatin negara ini juga kita bawa sekali kaunter-kaunter aduan ya, kaunter-kaunter aduan kita juga bawakan sekali segala inisiatif-inisiatif di bawah kementerian dan juga kementerian-kementerian yang lain.